So saya fokus kebaikan negara-negara besar, negara-negara yang maju, kita panggil maju lah. Contohnya Jepun, Korea, Itali. Dan kenapa Itali? Kenapa Itali? Sebab kita selalu dengar orang kata Europe, apa Europe tak nak terima sawit kita, tak nak terima apa kata kita punya sawit lah, masalah environment. Tapi dengan solution yang kita buat sekarang ni, yang dipercayai oleh tiga negara ni, kita sebenarnya menyelamatkan pokok daripada pokok dipotong. Sebab apa? Dengan teknologi kita, kita multiplykan hasil minyak tu. Bila kita multiplykan hasil minyak, tu menyebabkan dia orang rasa oh, dia setuju dengan kita. Sedangkan kita pun memang FJ Property adalah member RSPO. Tapi kita belum ada MSPO, kita ada RSPO. Jadi kita kena ikut yang world standard sebelum kita guna Malaysian standard. Sebab world standard yang akan bukakan market kita keluar. Sebab di Malaysia masih lagi boleh guna bahan api, bahan api lain. Tapi macam Jepun, dia kena mula fikir macam mana, bila nak tutup nuclear power plant. Jadi bila ada gempa bumi, bila nuclear power plant dia effect seluruh ekonomi negara Jepun. Siapa nak import barang dia, takut radiation. Tapi bila guna palm oil, gempa bumi ke apa ke, even asap pun bau popcorn. bau sedap kan. Jadi itulah, jadi saya banyak fokus ke negara-negara ni sebab nak dapatkan kepercayaan dia orang bukan senang. Jadi bila dia percaya kita, negara maju bergantung kepada kita untuk energi dia. Bagi saya, negara kita lebih majulah, betul tak kalau ikutkan kan. Dan untuk sebenarnya saya fikir pasal wawasan 2020 lah, cakap wawasan 2020. Sebab kenapa kita buat signing hari ni? Sebab saya nak biar benda ni semua berjaya sebelum 2020. Tapi bagi mereka saya cakap saya, no, we already rely on you. So sebenarnya kita dah bagi saya kita dah mencapai kawasan 2020. Sebab ini untuk power, electricity. Tak, kalau kita tak supply ni, mereka akan tetap gunakan benda-benda yang boleh keluarkan carbon emission yang banyak. Dan itu tak elok untuk environment. Bila negara maju bergantung kepada negara kita untuk benda yang keperluan asas mereka, which is tenaga, maksudnya kita lebih majulah pada dia. Itulah pandangan saya kan.